Terima kasih Datuk Seri Yang Tua dan terima kasih juga kepada wakil daripada Kuala Semantan yang begitu mengambil berat dan menyokong pembudayaan norma baru kehidupan pasca COVID-19. Jadi untuk makluman wakil Semantan dan sidang Dewan yang dimuliakan, semasa wakil daripada Kuala Semantan yang memikirkan nak menanyakan sama ada ianya pihak kerajaan nak mewartakan atau tidak, sebenarnya daripada awal lagi daripada PKP sampailah kepada fasa-fasa yang seterusnya, PKPB, PKPP dan sehingga 31 Ogos ini, standard operating procedure ataupun prosedur operasi standard yang dibangunkan menggunakan punca kuasa Akta 342 sentiasa diwartakan dan dikemaskinikan daripada masa ke semasa. Jadi secara tepatnya untuk menjawab soalan yang berhormat berkaitan dengan pembudayaan amalan norma kehidupan baru ini yang terkini pada 9 Jun tahun 2020 menggunakan punca kuasa Akta 342 tadi, iaitu Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, Ketua Pengarah telah mewartakan SOP pemberdayaan norma baru selaras dengan akta tersebut.